piggies. Darurat. Apa bagi? 7, 9, 1, 3, 4, 6. Aduh, aduh. I have arrived. Hey, hey, Shala. This is Lada. Kau nak cari kopo O mana sih ya? Pernah kau eh? Oh, dah boleh buat forge lah. Six copper, four coal, six stone. Tu rasa yang boleh increase. Itulah. Aku kat sini lah. Eh, kat sini eh. Austin. Okay, dah buat eh. Copper 6, coal 4, stone 4, wood 10. Boleh
Aku tak ada. Oh, piang ya. Oh, ni dia. Tanya apa? Kau dah ambil kan? Ha? Aku tak ambil. Tak ada pada aku pun. Hehehe, bodoh-bodoh. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Squeeze, huh? Squeeze. Apa? Oh, letak ni pandai. Nak letak nak? Eh, apa jadi ni? Oh, salah pijit. Oh, kau letak ni ya. Ini ada. Copper and tin. Tin kat sini kan? Dah boleh buat cultivator lah. Eh, banyak siapa. Nice. Ada bronze spear, bronze sword. Lembut tetap yang cibai ni kita pakai. Anvil. Two bronze. Dah. Oh fuck. Shit. Oh boleh ya. Okay,
Aku letak copper bronze tin semua kat luar. Asyik bodoh-bodoh. Jangan saya lagi-lagi je. Yeah. Forge level 2. Very nice. Selele. Inshallah. Oh yeah. Bronze Prince legging. Wow. Apa dah? Mati dia smoke ni. Lepas tu dah tinggal atas sini. Then kita kena farm 14 lah. Tak ada dekat Black Forest dah boleh ada lah. Then Black Forest sini boleh. Look at that.
Absurdo. Deve estar dinheiro, quer dizer, anche se curano resine. Sba, non è bisogno. No, non è bello pulire. Este guapo, este a puta la madre. Basta, perché? Jom tek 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 tek. Che copone. Qual è? Ottimo di posizione.
Ni siap all deposit ni. Ah, copper. Oh, pula. Oh. Ah, ni confirm. Teneng. Dah pecah. Ni kita buat bench lah sini. Allah nak roof pula. Buat kayu lah. Tak boleh eh? Ha? Ha.
ke atas sikit lah. Tu lah. Kau sini tak ada baby lah. Eh, tak ada baby pula. Tak ada babi lah. Babi usually dekat ni. Mid meadows. Cari lagi. Mana ni? Posit ni. Eh, dah meadows lah. Maybe ada babi tu kan. Kuda. Kuda? Dia lah siap. Tapi kita boleh pelihara ni apa? Wolf tak salah kau. Haa. Kita di copper kat dalam eh. Ini a lot of copper. Macam kita nak buat boat besar. Sini eh. Oh, tak letak eh. Ah, chest dah empty dah.
copper je. Hmm, copper. Ah, ni? Kan lah. Eh, ni kena agak midus lah. Kita ambil Black Forest sikit je, sini je. Ni semua dah midus. Forest kat bawah satu. Hmm, medus. Gila. Apa 300? Kira dah ujung-ujung dah. Haa, dah bubur. Yang patah balik lah. Eh, ada cave lagi? Suka korang fight-fight. Para. Get it. Okay.
Jom kita balik lah. Ada juga eh. Pine tak ada eh, pine. Okay, pokok macam Christmas. Eh. Oh, eh. Besar ya. Kau cakap memang kita kena buat multiple base lah. Susah lah saya. Satu je. Oh, hungry ya. Apa yang nak kasi orang eh? Main tak makan. Cera mushroom ya. Tak, strawberry, blueberry. Kau ada blueberry, strawberry. Ah, terima kasih. Oh, ni dah tim eh. The ball of you. Kopet ni, kopet ni. The ball of you.
Bro, kita terpaksa ambil pine cone lah. Shit. Jadi boleh apa ni? Boleh grow pine ni. Sirkun tak nak lepas kun. Aku nak buat ni far apa ni? Plantation. Mana kau buat ni? Buat grass semua hilang kat depan. Si semua straight level. Dah level. Okay.
Kok relax ya? Tetap ni ya. Zircon. Zircon. Mana saya fear call? Lu oh ni deh. Just on what? Tak boleh pun. Just on what? Sialah. Ni apa ni? Tak boleh eh? Tak boleh. Tak boleh. Choose. Di mana? Dari kopi yang ini. Oh. Wa'ala ya Allah. Tapi Ruz cakap ini nak kena at least this big ya. Yeah. Gelap nak mampu sampai sini. Tidur. Ah, tidur. Gelap dia tidur. Yeah. Asal dia tunjuk kepala kat luar saya. Eh, hudeh. Eh, tak boleh. Kau romeng aku dulu tak? Aisyah keluar ni. Aisyah lah. Keluar tak boleh eh. Eh. Tak boleh. Tak boleh apa eh? Video. Video apa ni? Blue ni. Green. Dia green tak ada blue. Listen. Batu. Dah bikin kapal. Dah, sekarang baru kita experience copper. Sekarang kita ada bronze age. Bronze age pun binatang sial. Kita kena pergi sana juga ah. Blue forest ni dia ada side. Masak luar. Lord.
Go boy time. Yeah. Ada kad lah. Potong pokok. Aku logok dulu. Eh, dalam bil lah. Lepas okay, okay. Oh my god. Oh boy.